Hai semua, so hari ni saya nak share tutorial menggunakan ChatGPT untuk beginner, okay? Daripada beginner boleh jadi expert lah bila kita dah belajar asas ni. Untuk siapa-siapa yang tak tahu ChatGPT tu apa, ChatGPT tu merupakan sebuah artificial intelligence yang boleh menjawab segala soalan kita, and bukan setakat jawab soalan je lah. Dia boleh juga melakukan tugasan yang kita beri dekat dia, okay? Saya akan tunjuk dengan lebih detail. So, cara nak guna dia, mula-mula korang type dulu ChatGPT, then click enter, pilih ChatGPT OpenAI.com ni. Okay, dekat sini korang kena login ataupun sign up. Macam kalau korang belum pernah guna lagi ChatGPT ni, kena sign up lah. Okay, saya sign up. Kita masukkan alamat email address kita. Macam saya nak continue dengan Google address je. So saya pilih address saya. Okay, kat sini kita kena masukkan lah maklumat-maklumat yang dia tanya. Okay, now kita dah sampai dekat interface ChatGPT. So, cara nak guna dia, contoh kan, kita nak tanya soalan kan. Kita type je lah. Okay, bila kita tanya soalan, dia akan jawab lah segala persoalan kita tu. Okay, kalau kita tak puas hati dengan jawapan ni, kita klik je yang button bulat anak panah ni. Button refresh. So, dia akan bagi jawapan lain pula. If korang perlu copy jawapan ni untuk diletakkan kat mana-mana, korang boleh klik button yang macam bentuk dokumen ni. Yang ni button copy. So kita copy, kita pun paste lah dekat Word ke dekat apa ke kan. So yang tu first function ChatGPT ni untuk menjawab soalan kita. Second ni, dia boleh ikut apa je arahan yang kita bagikan. Contoh kita nak translate sesuatu teks tu dalam bahasa Melayu kan. Saya ambil je teks mana-mana. Contoh yang ni. Okay, kita pun paste. And then kita tulis je. Translate ini ke dalam bahasa Melayu. Okay, tengok dia dah translate dah ke dalam bahasa Melayu. So tak semestinya ChatGPT ni kita kena guna bahasa Inggeris. Nak guna bahasa Melayu pun boleh, bahasa Indon pun boleh, bahasa apa-apa je lah. Okay, sebab dia sangatlah intelligence. Nama pun artificial intelligence kan. And kalau korang tengok cara dia translate ni, sangatlah human-like. Macam manusia yang translate lah, bukan macam robot yang translate. Sebab kadang kalau kita guna suatu translation apps ni, Dia macam robot yang translate sebab dia direct translation kan. Contohnya Peter Parker, orang yang letak kenderaan. Padahal Peter Parker tu nama orang. So dia very direct translate. Dia macam tak fikir langsung. Kalau macam ChatGPT ni, dia analyze lah text-text kita tu untuk menghasilkan output ataupun jawapan yang logik. Let's say korang nak arahkan lagi dia buat benda lain, boleh je. Contoh kita nak buat sebuah blog kan. So kita type dekat situ, nampak? Dia akan terus create sebuah blog untuk kita. Jadi bila guna ChatGPT ni untuk siapa-siapa yang nak create content untuk sesuatu benda tu, mudahlah kan. Contohnya sebuah produk yang kita nak jual dekat sesuatu platform ni, kita nak describe tentang produk tu. So kita type je dekat sini. Contoh instruction lagi yang korang boleh beri ataupun prompt, kita panggil prompt actually. Instruction yang kita beri tu kita panggil prompt, ChatGPT prompts. Contoh saya nak explain more pasal perkataan ni kan. Kita pilih copy and then kita paste. Lepas tu kita type explain more. Dia akan
explain panjang lagi lah. Sebab dia ikut arahan kita kan, kita nak dia explain more. Okay, kalau kita tak nak panjang-panjang ni, kita nak pendekkan pula, kita tulis summarize. And then kita send message. So dia akan summarize text yang dekat atas ni, okay. Basically, prompt yang kita tulis ni, contoh kita tak letak konteks apa kat depan ni kan, kita terus tulis summarize kan, dia akan assume kita nak summarize text yang sebelumnya lah. Kalau kita letak konteks apa-apa tu, dia akan summarize berdasarkan teks-konteks yang kita letak tu lah. Kalau kita tak letak apa-apa, dia akan assume kita nak summarize text yang sebelumnya. So kalau tengok kat sini, macam-macam lah korang boleh arahkan dekat ChatGPT, nak rephrase ke, nak summarize ke, nak explain ke. And korang boleh juga, kalau jawapan tu tak cukup detail untuk korang, korang boleh detailkan lagi dengan adjust lah prompt yang korang letak ni. Contohnya, korang nak advertise sesebuah produk kan. Contoh kat sini, saya tunjuk create advertisement about collagen lipstick kan. Okay. Dia akan create lah advertisement yang kita nak tu. Contoh, korang tak nak terlalu general macam ni, korang nak sampaikan teks ni dalam nada lain, boleh buat tu, just tambah je lah prompt untuk mendetailkan lagi arahan korang tu. In tone, contohnya saya tambah lagi in tone of So saya tambah lagi create advertisement about collagen lipstick in tone of pirate. So dia akan keluar lah ahoy, dia akan tukar lah, dia akan sampaikan dalam nada pirates lah. So ini just contoh je lah macam mana cara korang boleh detailkan lagi prompt yang korang bagi tu untuk menghasilkan output yang lagi detail lah, output yang detail dan output yang mengikut kehendak korang. So it's all depends on the prompt lah, cara korang letak arahan korang tu. And then the next thing, dia akan detect topik yang berkaitan dengan first prompt yang kita bagi. Contohnya, first soalan yang saya tanya tadi kan, what is the meaning of the Lulu? So dia terus tulislah the Lulu meaning fandom, tajuk yang berkaitan dengan first soalan yang kita bagi ni kan. So apa kegunaan dia? Let's say korang ada banyak topik yang nak dibincangkan. Contoh topik first ni korang nak bincang pasal dia dulu, topik kedua korang nak bincang pasal health and beauty. Jadi korang nak asing-asingkan sebab tak nak bagi berserabut kan semua benda perbincangan dalam satu section. Korang boleh create new chat, klik je new chat. And then contoh dekat sini korang type lah tajuk perbincangan yang baru tu kan. Kalau korang tengok kat sini, dia akan keluar nanti. Okay, lepas dia dah habis tu, okay, tengok dia akan keluar dekat sini, health and beauty tips kan. So yang ni kiranya macam page kedua lah. Features ni memudahkan lah kita kalau kita nak cari balik info-info yang kita dah tanya sebelum ni kan. Kita just refer balik page yang sebelum-sebelum ni dekat bahagian sini. Okay, macam contoh kalau nak pergi dekat section dia dulu tadi, klik je lah kat sini. Kalau nak pergi dekat bahagian health and beauty, klik balik dekat atas ni. So memang mudah untuk kita cari balik info-info yang kita dah tanya sebelum ni. So tu saja perkongsian saya hari ini, tutorial menggunakan ChatGPT sangat memudahkan dan memantaskan kerja-kerja kita. Nak guna pun free je, just sign up and boleh terus guna untuk ChatGPT 3.5 lah. Kalau untuk ChatGPT 4 dah ini, yang ni lagi advance lah. Yang ni kalau kita nak suruh ChatGPT ni create gambar mengikut arahan kita, macam tu lah, yang tu kena upgrade lah. Okay, so kalau ada apa-apa soalan, boleh tinggalkan soalan dalam comment box kat bawah. And saya ada share banyak lagi info-info lain tentang digital, boleh check out playlist info digital dekat YouTube channel saya. After this, I will share more and more, so don't forget to like, comment and subscribe. Okay, bye-bye. Thank you.